We changed the desert into oasis. We built buildings of different lengths and sizes. And we felt so very satisfied. We bought and bought and couldn't stop buying. We gave charity to the poor because we couldn't stand the crying. to ourselves just lying oh i'm walking with my head in shame for my place i'm walking with my head Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan uh, salam sejahtera uh, <coughs> selamat datang semua uh, ke perbincangan uh, topik 2 tamadun Islam salah itu iaitu salah satu topik eh yang dibicarakan uh, di dalam uh, kursus Tamadun Islam dan Timur Asia yang ditawarkan di uh, IPT di seluruh Malaysia untuk uh, pelajar panjang uh, peringkat pengajian tinggi dan eh uh, kali ini perbincangan kita akan eh uh, menerusuri uh, secara umum dan secara ringkas tentang tamadun Islam dan uh, kita mungkin tidak dapat uh, membincangkannya dengan secara uh, mendalam dan meluas namun uh, sekurang-kurangnya saya amat berharap uh, perbincangan kita ini akan dapat mencapai uh, sekurang-kurangnya uh, tiga hasil pembelajaran ini iaitu uh, sekurang-kurangnya kita dapat uh, memahami uh, dan dapat menerangkan uh, apakah yang dikatakan uh, worldview Islam ataupun pandangan semesta Islam dan yang keduanya kita dapat menguraikan konsep dan juga asas-asas dalam dalam tamadun Islam itu dan yang ketiganya kita dapat mengenali dan mungkin ada ruang untuk seterusnya kita mengkaji dengan lebih mendalam sumber-sumber yang menjadi asas kepada tamadun Islam itu jadi sebelum saya pergi lebih lanjut perbincangan ini, saya ingin berkongsi sedikit berkaitan dengan Uh, satu video eh, yang uh, mungkin dapat menunjukkan kepada kita uh, di mana kerudukan tamadun Islam itu eh, dalam uh, tamadun dunia ini eh. insyaAllah video yang uh, ber berdurasi lebih kurang 1 minit uh, lebih ini mungkin dapat memberi sedikit gambaran kepada kita tentang kerudukan tamadun Islam itu World history has been a story of civilization after civilization. From four millennia ago to the modern day, one civilization after another has assumed leadership of the world, leading to material, scientific, and cultural progress. From the ancient Roman Empire to the great Persian Empire, the rampaging mongol hordes to the imperial russian empire and the grand army of napoleon from the british empire to the nazis and their design for world domination <laughs> in the contest of america and the great expanse of soviet russia one civilization after another has vied for this leadership each of these civilizations has sought to expand its dominion through disastrous wars and chaos, one civilization, however, has been the exception to this rule. We we'll look at Islam, a civilization built on tawhid. We we'll look at the devastation the world suffered under different civilizations, and how Islam set an example that has not yet been equaled. A civilization based on the belief in the oneness of God. baik, uh, sebelum sikit kita melihat eh, bagaimana kedudukan Islam daripada video tadi saya mohon maaf kerana uh, gambarnya kurang uh, kurang uh, berkualiti uh, bagaimanapun, sekurang-kurangnya kita mendapat uh, sedikit uh, kepahaman uh, dan idea bagaimana uh, kedudukan tamadun Islam itu eh, dalam konteks uh, perkembangan ketamadunan dunia itu sendiri baik, uh, Pertama sekali kita pergi kepada apakah yang dikatakan uh, konsep tamadun Islam itu eh? Sebab kita tahu bahawasanya tidak ada dalam dunia ini uh, Satu tamadun yang menggunakan nama agama sebagai uh, penamaan bagi tamadunnya kecuali uh, Islam uh, Sebab itu kita kena faham konsep tamadun Islam itu sendiri eh? Supaya kita dapat membezakan dengan tamadun-tamadun lain eh? yang terbina dalam asas yang berbeza Baik, tamadun Islam itu diartikan sebagai sejumlah pencapaian ya, ataupun uh, kemajuan yang dicapai oleh umat Islam dalam pelbagai aspek ketamadunan. Aspek yang kita akan bincangkan ini memang uh, begitu luas sekali ya, kerana pencapaian tamadun Islam ini merangkumi aspek-aspek ya, dunia, duniawinya ataupun kebenarannya dan juga aspek-aspek ukhrawi ataupun kerohanian. Ya. Jadi sebab itu, um, perkara ini sangat luas untuk dibincangkan, eh, bagaimanapun sekurang-kurangnya kita dapat memahami apa juga pencapaian umat Islam eh, sama ada di dalam uh, pencapaian uh, teknologi, pencapaian ilmu, eh, pencapaian mereka dalam aspek-aspek uh, melakukan amalan-amalan uh, kebaikan dan kerohanian, itu adalah dianggap sebagai salah satu daripada uh, aspek yang terkandung di dalam uh, tamadun Islam. <coughs> dan uh, secara ringkasnya kita uh, melihat bahawasanya tamadun Islam ini menekankan ke, kepada beberapa aspek kehidupan yang begitu menyeluruh ya, yang meliputi uh, aspek kedudukan manusia itu sebagai uh, hamba ya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala ya manusia itu uh, mempunyai uh, tuhan yang diyakini dan dipercayainya dan mereka ini adalah hamba kepada Allah ya Uh, mereka adalah uh, kalau dalam bahasa Arab disebut sebagai abdullah ya yeah, uh, so, so, hamba kepada Allah yang melaksanakan tugas dan perintah yang yang di di diberikan oleh Allah dan yang kedua umat um, Islam juga ya yeah, dalam konteks pembangunan tamadun itu mereka berorganisasi di atas uh, asas akidah tauhid apa itu tauhid Eh, tauhid ini um, di di uh, diartikan sebagai satu kepercayaan keyakinan kepada ketuhanan ataupun tuhan yang satu iaitu Allah Subhanahu Wa ya, Taala Tuhan yang maha berkuasa Tuhan yang menjadikan dan yang mentakbir alam ini dan akidah tahun ini eh, mendasari kesemua eh, gerak kerja organisasi di dalam eh, tamadun Islam itu sendiri. Yang ketiganya eh, tamadun Islam menekankan eh, aspek nilai kerohanian ya eh, lebih berbanding dengan nilai kebendaan ia eh, kerana dalam uh, konteks pembinaan tamadun uh, Islam mementingkan uh, uh, pembinaan aspek-aspek uh, kerohanian manusia itu sebelum mereka pergi kepada uh, pembinaan aspek nilai kebendaan sebuah bangunan uh, yang didirikan tanpa keyakinan yang kukuh terhadap uh, Uh, khidmat kepada manusia khidmat kepada Allah khidmat kepada alam maka bangunan itu dianggap sebagai satu benda yang tidak memberi manfaat jadi itu adalah nilai kebendaan yang tidak diasaskan kepada nilai-nilai kerohanian apa juga yang dibuat di dalam konteks kebendaan itu adalah mempunyai asas kerohanian dan yang ketiga yang yang keempatnya ialah um, <tuh> apabila manusia itu melaksanakan segala kebaikan eh, mereka akan Uh, membina ataupun mengembangkan sifat-sifat kemanusiaan dan akhlak yang mulia dan ini akan mengelak diri mereka dari menjadi uh, uh, makhluk yang uh, yang uh, bersifat kebinatangan eh, kerana sifat asas manusia itu dalam konteks Islam ini difahami sebagai Uh, manusia mempunyai sifat-sifat asasi sebagai binatang dan sekiranya tidak dipandu dengan akal yeah, dengan hati maka manusia itu uh, tidak akan uh, menjadi seorang manusia yang baik yang dapat memberi manfaat kepada semua orang bahkan dia akan memberi uh, keburukan kepada orang lain yeah. <tuh> uh, yang kelima uh, tawaran Islam dalam konteks ini mementingkan kesucian institusi keluarga yeah, di mana uh, dalam Islam sebuah masyarakat yang itu tidak akan dapat dibina yang eh, tidak akan dapat berkembang dengan baik sekiranya tidak wujud ya, eh, di keluarga ya. Eh. kesucian keluarga itu di, ditekankan melalui konsep perkahwinan ya, eh, konsep hubungan yang halal ya, eh, konsep apa uh, uh, melahirkan anak-anak daripada hubungan yang halal ya, eh, dan pendidikan pendidikan ya, eh, yang berasaskan didikan-didikan agama yang keenam uh, tugas manusia di muka bumi ini adalah untuk melaksanakan amanah Allah iaitu sebagai khalifah Allah di muka bumi dan dalam melaksanakan tugas tersebut mereka perlu mengikut panduan yang telah diberi oleh Allah Subhanahuwataala di dalam Al-Quran dan juga panduan yang telah ditunjukkan oleh eh, Nabi Muhammad SAW iaitu pesuruh Allah eh, yang di, diamanahkan untuk disampaikan kepada manusia yang ketujuh uh, setiap manusia perlu mematuhi syariat Islam ya eh, dalam urusan hidup mereka. Karena ini akan mem, uh, membolehkan eh, mereka uh, menjalankan tugas, menjalankan segala urusan itu dengan uh, baik ya. Eh. Mereka tidak akan melakukan keburukan dan kerosakan kerana apa juga yang ditentukan oleh syariat Islam itu adalah untuk kebaikan manusia. Baik, uh, apakah di antara asas-asas tamadun Islam? Uh, ada tiga asas eh, yang menjadi uh, uh, asas penting bagi kewujudan tamadun Islam itu eh, Yang sama sekali berbeza dengan kewujudan tamadun-tamadun lain di dunia Yang pertama adalah akidah eh. Akidah adalah merupakan asas pen paling penting eh, dalam uh, pembinaan tamadun Islam Dan yang kedua ni adalah syariah ataupun undang-undang Dan yang ketiganya adalah akhlak Dan kalau kita gambarkan ketiga-tiga perkara ini seumpama sepohon pokok maka kita dapat memahami bagaimana sepohon pokok itu dapat hidup subur berkembang dengan membesar dengan baik muncul dengan gedaunan yang hijau dan juga menghasilkan buah dan daripada situ kita melihat aspek-aspek ini penting ya eh, dalam memastikan bahawa sebab pohon pokok itu ya yeah, uh, hidup dengan subur dan dapat menghasilkan buah dan kalau dalam konteks manusia itu manusia yang hidup dalam dan yang baik dapat memberi manfaat kepada orang lain ya yeah. uh, akidah itu dianggap sebagai akar ya eh, yang menunjangi pokok itu yeah, yang memastikan pokok itu tidak tumbang dan memastikan pokok itu tidak mati dan syariah itu diumpamakan ibadah ataupun eh, Uh, amalan ibadah yang dibuat oleh manusia sama ada ibadah yang ber, ber, berkonsep uh, ber, ber, uh, berstatus sunat ataupun ibadah-ibadah asas yang berstatus wajib kedua-dua ibadah ini diumpamakan batang dan juga uh, daun eh, bagi pepohonan pokok itu dan akhlak itu adalah hasil eh, daripada uh, kewujudan pokok ini hasil daripada uh, kesuburan pokok itu maka akan wujudlah akhlak itu berbuah-buahnya dan inilah yang merupakan asas eh, kepada Uh, kewujudan uh, dan juga uh, berkembangnya tamadun Islam dan kukuhnya tamadun Islam. Dan asas-asas inilah yang menyebabkan tamadun Islam sehingga hari ini walaupun dia dikatakan dalam konteks sejarahnya eh, naik dan turun tetapi dalam konteks kewujudannya terus eh, survive eh, terus berkembang biar atas dasar-dasar yang disebut yang ditunjukkan di sini. Jadi insyaAllah kita akan sambung lagi pada bahagian yang kedua eh, berkaitan dengan tamadun Islam ini. Sehingga berjumpa lagi uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh